Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam video untuk kali ini membincangkan latihan formatif 6.2 di dalam bab 6 cahaya dan optik. Terus kepada soalan nombor 1. Rajah 6.28 menunjukkan lintasan cahaya yang merambat dari udara ke prisma. Tentukan sudut biasan sinar cahaya dalam prisma. Indeks biasan prisma ialah 1.5. Jadi berdasarkan maklumat yang diberi dalam soalan, iaitu indeks biasan bagi prisma ialah 1.5. Apakah maklumat lain yang boleh kita cari? Kita perhatikan di dalam rajah 6.28. Berdasarkan rajah 6.28 tadi ini, kita boleh menentukan sudut 7. Langkah yang perlu kamu lakukan ialah melukis garis normal terlebih dahulu. Jadi berdasarkan garis normal yang kamu lukis, kita boleh menentukan sudut 7, iaitu sudut 7 ialah 90 darjah tolak 45 darjah. Dan kamu akan perolehi 45 darjah sebagai sudut 7. So, ini adalah maklumat yang kedua. Berdasarkan maklumat yang telah pun diperolehi, kita boleh mencari sudut biasan sinar cahaya dengan menggunakan persamaan N sama dengan sin I per sin R. Terlebih dahulu, kita ringkaskan persamaan. Kemudian, kita ganti masuk sudut 7 dan juga indeks biasan prisma. Dan jawapan akhir kamu perolehi ialah 28.1 darjah. Kita lihat pula soalan. Sebelum itu, kita lihat kita boleh lukis sinar yang dibiaskan di dalam prisma yang bersudut 28.1 darjah. Baik, kita perhatikan pula soalan 1B. Adakah sinar cahaya itu akan mengalami pantulan dalam penuh pada sisi prisma A, B? Terangkan jawapan anda. Jadi, kita perlu terlebih dahulu memahami apakah syarat untuk berlakunya pantulan dalam penuh? Syarat yang pertama, sinar cahaya mesti bergerak di dalam medium yang mempunyai ketumpatan optik yang tinggi ke medium yang mempunyai ketumpatan optik yang rendah. Syarat yang kedua ialah sudut 7 mesti melebihi sudut genting. Jadi di sini bermakna kita perlu mencari sudut 7, kita perlu mencari sudut genting untuk membuat perbantingan. Okay. Jadi kita boleh mencari sudut, perhatikan pada gambar rajah, kita perlu ikuti sudut pada satah CA iaitu 61.9 darjah dengan cara menolak 90 darjah, tolak 28.1 darjah. So, kita dapat sudutnya ialah 61.9 darjah. Dan kita juga boleh mencari sudut yang seterusnya. Sudut bagi CAB, kita tahu itu adalah 45 darjah. Dan kita boleh cari sudut yang ditunjukkan dengan cara menolak 180 tolak 61.9 tolak 45 dan kita perolehi 73.1 darjah bagi sudut tersebut. Ya, untuk menentukan sudut 7 di dalam prisma tersebut, kita terlebih dahulu perlu melukis garis normal. Dan kita boleh tentukan berapakah sudut 7 dengan menolak 90 tolak 73.1 darjah dan kita dapat sudut 7-nya ialah
16.9 darjah. Sekarang kita telah pun memperolehi sudut 7. Dan langkah seterusnya, kita perlu mencari sudut genting. Sebab, untuk berlaku pantulan dalam penuh, sudut 7i mesti lebih besar daripada sudut genting. Jadi, sudut genting boleh dicari dengan menggunakan persamaan n sama dengan 1 per sin c. Di mana n ini ialah indeks biasan bagi prisma yang telah pun dinyatakan dalam 1a. Dengan menggunakan persamaan n sama dengan 1 per sin c, kita boleh mencari sudut genting yang mana nilainya adalah 41.8 darjah. Bila dibandingkan dengan sudut 7 iaitu 16.9 darjah, kita dapati bahawa sudut 7 kurang daripada sudut genting. Maka kesimpulannya di sini, pantulan dalam penuh tidak berlaku. Jadi kalau tidak berlaku, maka sinar akan dibiaskan keluar daripada satah AB menjauhi garis normal. Terlihat soalan nombor 2, rajah 6.29 menunjukkan gentian optik yang terdiri daripada teras dalam yang mempunyai indeks biasan yang tinggi, iaitu 1.8. Dilapisi dengan bahan indeks biasanya rendah, iaitu 1.4. Tentukan sudut genting gentian optik ini. Jadi kalau gentian optik bermaksud di bahagian dalam. Kita lihat di bahagian dalam yang mana indeks biasanya adalah 1.8. Itu maklumat yang kita ada. Jadi dengan menggunakan persamaan N sama dengan 1 per sin C, kita boleh ganti maklumat bagi indeks biasan di dalam teras dalam iaitu 1.8 dan kita perolehi sudut gentingnya ialah 33.75 darjah. Seterusnya lihat soalan 2 B. Apakah kelebihan saiz gentian optik yang sangat halus? Kelebihan dia yang pertama, sudah pastilah gentian optik ini lebih ringan dan mudah untuk dibawa. Yang kedua, gentian optik yang halus boleh digunakan sebagai pemandu cahaya dalam bidang perubatan dan penggunaan-penggunaan lain yang memerlukan cahaya terang untuk dibawa ke suatu sasaran yang tidak mempunyai haluan garis penglihatan yang luas. Yang ketiga, berkas-berkas gentian optik yang halus. Disebabkan gentian optik ini halus, maka kita boleh gabungkan dia dalam berkas. Kita berkaskan dia, so kita gabungkan dia, jadi banyaklah pergentian optik tadi ini. Maka kalau kita menggunakan gentian optik ini, kita yang telah dibekas, maka cahaya yang akan dibawa adalah lebih banyak. Bermaksud maklumat yang akan dihantar adalah lebih banyak. Jadi bekas-bekas gentian optik yang halus digunakan bersama-sama dengan kanta dalam pembuatan alat penghasil imej yang dipanggil sebagai endoskop. Jadi sebabkan ianya halus, maka mudah untuk digabungkan dengan alat yang lainnya seperti kanta. Dan ia digunakan untuk melihat objek melalui lubang yang kecil. Jadi sekian, terima kasih. Jumpa lagi di latihan formatif 6.3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.